Pelaksanaan semula PPV Mega permudahkan lagi pemberian dos penggalak. Gunung berapi di bawah Laut Tongga meletus. Hampir seluruh dunia rasa gegar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Zahira Mohd Razi dalam Utama Satu Tengah Hari. Lebih 2.77 juta remaja di Malaysia telah lengkap vaksinasi COVID-19. Jumlah itu bersamaan 88.1% daripada populasi remaja di negara ini. Data portal COVID Now KKM menunjukkan lebih 2.86 juta atau 90.9% remaja berusia 12 hingga 17 tahun itu sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi populasi dewasa, hampir 23 juta atau 97.8% daripada mereka telah melengkapkan vaksinasi. Jumlah yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19 pula melebihi 23.18 juta atau 99% orang. Secara keseluruhan, pemberian vaksin bagi program imunisasi COVID-19 kebangsaan kini meningkat kepada lebih 60.72 juta dos. Ini pula mengenai pembukaan semula pusat pemberian vaksin PPV Mega. Pengoperasian semula PPV itu bagi pemberian dos penggalak dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan mendapat sambutan baik orang ramai. Tinjauan semasa di PPV Integrasi di Aziata Arena Bukit Jalil bersama Syazwani Samsu. Pengoperasian semula Pusat Pemberian Vaksin PPV Integrasi di Aziata Arena Bukit Jalil bagi penerima dos penggalak berjalan lancar pada hari kedua. Tinjauan mendapati sambutan yang diterima PPV ini amat menggalakkan dan setakat 12.30 hari, seramai 2,000 penerima vaksin telah divaksin sebanyak lima stesen disediakan bermula dengan saringan suhu badan diikuti pendaftaran penerima, konsultasi, pemberian vaksinasi dan yang terakhir stesen pemerhatian. Untuk pemberian dos penggalak, PPV ini dijadualkan beroperasi selama dua bulan bermula semalam sehingga 15 Mac depan. Berikut reaksi antara penerima suntikan vaksin penggalak Yong Kiwe, Shazril Nazwan dan Farhana Bakri. Sangat smooth lah, the whole process is very fast and efficient. Alhamdulillah segalanya berjalan dengan lancar sejak video proses pendaftaran sehingga ke proses pemberian vaksin Los Mengalak. Okey, dia agak teratur lah. Rasa uh, sukarelawan di depan tu dia banyak tolong untuk uh, mudahkan perjalanan untuk orang yang ambil booster tu. Sekian laporan Sazwani Samsu, Berita RTM. Saya sudah terima vaksin lengkap. Kenapa perlu ambil dos penggalak lagi? Menurut WHO, imun vaksin COVID-19 akan merosot selepas tempoh tertentu. Jadi, dos penggalak boleh berikan perlindungan optimum terhadap jangkitan. Beralih ke perkembangan operasi pemulihan pasca banjir. Sebanyak 117.5 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk pasca banjir di seluruh negara. Sejumlah 100 juta ringgit disediakan bagi pembaikan dan pemulihan fasiliti awam. Kerja membina dan baik pulih rumah terjejas juga digerakkan menerusi inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Seri Dr. Dr. Ismail Abdul Mutalib berkata sebanyak 12.5 juta ringgit lagi untuk kerja-kerja pembersihan sisa banjir dan 5 juta ringgit bagi bantuan bakul bencana. Pertamanya di segi pembinaan, perbaikan dan pembinaan rumah baru yang rosak itu pun kita tertaluk pada data data-data yang kita kumpulkan bawah PKOB. Jadi data-data untuk perbaiki rumah baru rumah baru ni lah dikumpul diselaraskan oleh ICU peringkat negeri dan juga pusat dan di bawah kawalan pegawai daerah sebagai fungsi PKOB daerah-daerah dan -daerah juga melibatkan jajah lain, seperti JKR, PBT dan lain-lain. Datuk Seri Dr Ismail memberitahu pemberita semasa meninjau operasi mega pembersihan pasca banjir di Muar, Johor. Mengenai kerja-kerja pembersihan pasca banjir, Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan berkata lebih 85,000 tan sisa banjir telah dibersihkan setakat semalam. Datuk Seri Dr. Ismail berkata kerja-kerja pembersihan membabitkan negeri Pahang, Melaka, Negeri Sembilan, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor telah mencapai 98%. Sisa banjir paling banyak dibersihkan adalah di Selangor seberat lebih 48 ributan manakala operasi di Johor mencapai tahap 90% dalam pada itu, keadaan banjir di Johor juga semakin surut dengan hanya dua pusat pemindahan sementara PPS masih beroperasi di Segamat. Satu PPS ditutup 9 pagi tadi iaitu PPS Balai Raya Gemerih 4 Segamat. Kenyataan Exko Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri R. Vianaden menyebut PPS Sekolah Agama Gemerih masih beroperasi menempatkan 74 orang daripada 22 keluarga manakala tiada penduduk di PPS Dewan Dewan Serbaguna Jalan Genuang yang dibuka untuk penduduk di bawah Perintah Pengawasan dan Pemerhatian di Rumah HSO. PPS berkenaan masih dibuka sebagai persediaan untuk penduduk yang dikenakan HSO. Masih belum dapat janji temu dos penggalak? Layari vaksincovid.protecthealth.com.my dan cari PPV terdekat. Daftar di PPV pilihan anda sebagai senarai menunggu. Berita seterusnya tidak akan jadi projek gajah putih iaitu sesuatu yang mahal tetapi tidak berguna. Itu jaminan kerajaan Perak berhubung pembangunan semula produk pelancongan di Kinta Riverwalk di Ipoh. Sebenarnya itu hanya satu agensi akan mengawal selia pembangunan terbabit berbanding beberapa pihak sebelum ini. Pengerusi Jawatan Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Negeri, Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi berkata, pengendalian pembangunan itu diletakkan bawah Majlis Bandar ayah Ipoh MBI beliau yakin strategi satu agensi dapat membawa kepada pembangunan Kinta Riverwalk yang lebih bersepadu sekaligus memastikan produk pelancongan itu dapat dikawal dan dipertingkatkan lagi dari semasa ke semasa beliau bercakap di Ipoh Susulan kejadian letupan kuat gunung berapi bawah laut di Tongga, genggarannya yang dirasai hampir seluruh dunia turut mencetuskan risiko tsunami sepanjang pesisir pantai Pasifik bermula dari Jepun hingga ke Amerika Syarikat. Imej satelit memaparkan hamburan asap dan debu dari kawah gunung berapi hingga Tongga hingga Haapai menyelubungi ruang udara. Bunyi gegaran boleh didengari hingga ke Alaska sejauh 10,000 km kilometer. Pusat Kajian Geologi Amerika Syarikat merekodkan gempa bumi sekuat 5.8 skala Richter. Kerosakan sekitar Tonga masih belum dapat dikenal pasti susulan kemudahan komunikasi kini tergendala. Penduduk di Nukualofa, ibu negara Tonga, mula berpindah ke kawasan tanah tinggi susulan ombak setinggi 1.2 meter mula membadai dan menenggelamkan rumah sekitar pantai. Dalam parit itu, Pensyarah Kanan Fakulti Geologi Universiti Otago, New Zealand, Marco Brena menggambarkan kesan letusan gunung berapi Hungga-Tungga-Hungga-Haapai buat masa ini adalah sederhana. Bagaimanapun, jika berlaku letusan seterusnya, impak adalah lebih buruk. Di New Zealand, yang sejauh 2,300 kilometer dari Tonga. 120 orang penduduk sekitar kawasan pantai dipindahkan. Susulan jeti dan kapal musnah dipukul ombak. Kawasan pelancongan terkenal Australia, Pantai Bondi di Sydney juga sedang bersiap sedia untuk proses perpindahan. Perkhidmatan Cuaca Kebangsaan Alaska melaporkan, Pusat Pemantau Gunung Berapi turut merekodkan gegaran walaupun berada 6,000 kilometer daripada kawasan letusan. Selain itu lagi, letusan gunung berapi dalam laut di Tonga turut mencetuskan amaran tsunami di pantai timur Australia. Biro Meteorologi menerusi satu kenyataan memberi amaran mengenai ancaman terhadap hidupan marin di sebahagian kawasan di New South Wales, Queensland, Tasmania dan Victoria. Orang ramai yang berada di zon amaran dinasihatkan agar berpindah satu kilometer lebih dalam ke kawasan daratan atau ke kawasan lebih tinggi sekurang-kurangnya 10 meter. Dari aras laut di Ekuador, Institut Oceanografi Tentera Laut negara itu turut mengeluarkan amaran tsunami bagi Puerto Ayora, bandar terbesar di bahagian tengah Kepulauan Galapagos. Air pasang yang berlaku di Santa Cruz dan Kepulauan Baltra dilaporkan telah mula tiba di pantai Kepulauan Galapagos. Status tsunami dipantau bagi seluruh Kepulauan Galapagos, begitu juga kawasan pantai di seluruh negara. Sekian berita yang disunting oleh Afendi Karim dari Pusat Berita RTM. Keperluan darah terus meningkat berbanding bekalan sedia ada. Orang ramai dirayu tampil menderma darah segera. Layari www.pdn.gov.my. Assalamualaikum dan salam sejahtera.